selamat sejahtera kepada Seteri dan rekan-rekan sekalian. Pada hari ini kami akan membentang pasal 2 yaitu reka bentuk atau cara. Teknik pertama yang kami gunakan ialah pengecaman corak. Pengecaman corak terbagi kepada dua, yaitu pengiraan bayaran serta diskon dan mencari nilai serta diskon. Bersamaan pemberi upah yang sama, yaitu mencari harga serta diskon. Perbezaannya pula ialah yang pertama, dapatkan nilai harga barangan yang dibeli kemudian kira. Bayaran serta diskon sama dengan 10/100 dengan harga barang. Perbezaan yang kedua, dapatkan nilai diskon 10% kemudian kira. Nilai diskon 10% harga barang tolak bayaran selepas diskon. Teknik yang kedua ialah peniskalaan. Penentuan aspek-aspek penting terdiri daripada pengiraan bayaran selepas diskon. Yang pertama, nilai harga barang. Yang kedua ialah formula matematik. Bayaran selepas diskon sama dengan 10/100 dalam harga barang. Yang kedua, mencari nilai diskon 10%. Yang pertama ialah nilai diskon 10%. Yang kedua, formula matematik. Nilai diskon 10% sama dengan harga barang tolak bayaran selepas diskon. Teknik yang terakhir ialah teknik pengitakan. Kami membina algoritma dalam bentuk sudokor. Mula-mula. Kemudian masukkan harga barang diskon 10%. Kemudian kira. Kira bayaran selepas diskon 10/100 dalam harga barang. Dan nilai diskon 10% sama dengan harga barang selepas diskon. Kemudian papan bayaran selepas diskon dan nilai diskon 10%. Dan tamat. Okay, goodbye.